sementara kami ke Ngapa Pukat atau dulu ke Jamba kami sebuat breakfast tengah hari. Nah dan breakfast bayar dan bapu pelak ni padan mana magia ya. Nah, nama kita siapa? Ya ampun. Nama Jenjang. Nama nyamba apa siapa? Niat tabas guys. Ikan pay bulia. Ah, sementaranya kita ngetur dulu lah. Adan. Wai, wai, wai. Ya, sambal ucap beliau, simple aja. Kecil ke boleh mau, garam, mecil yang udah. Kau tak kena naik lain kan? Tiga, satu lebih. Kemana ke? Mak ke? Kena naik mana? Mak ke? Kemana ke? Ila, kepala meli lah, kena dia. Pasien. Dia nak pasien nak lain. Lain dia. Kau nyepi nak dia lah. Kita mesti nak gayang udah terus nak setia punya gayang. Kamu ni kapan ini? Nanti sambal ucap beliau. Mentah, tapi guntian terincir. Nojak kyo. Nojak kyo. Aduh, pedas. Wah, bisa makan ya makan lah. Ah? Bisa. Tahu? Tahu? Nyom satu nyom. Kau jatuh. Tahu? Buai, jangan buai. Ada kemain. Dah. Mana nanti lah. Ini mama yo gek nyo. Ada bintang. Baik. Ini capek dah. Nyo dah. Dah capek tadi. Dah capek. Pedau. Dah. Dah lebih lah buah capeknya, mai pedau. Panas jari tu. Boleh aku. Wei kau mai capek. Langsung boleh capek macam ni. Ah, bisa kau bayar tapi kau dah jai ah. Betul dah jai. Oh, mana tu? Mana baik. Sebulan capek nak. Nak kena ke Malang ke? Nah. Lantai ya. Tak sekali kita. Oh, dia ni tak boleh tubuh. Nak baik kau sehat mai. Beli. Sama tubuh ya. Tubuh nama tau. Tubuh ruas. Tubuh ruas. Okey, ngam tu tunu lagi. Mantap. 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 Dia ni boleh tu boba air lah, patut. Ni apa buat main wah? Ah, tu no. Mana air? Kita tu buat. Oh. Pulang, kita pulang. Niang. Tu dia mentas, nemu ni kau pak, ni kau tu bau. Ya, tu. Ram senang kayang. Pandu apa yang nalar? Okay. Okay, ni dah tukar masak kita nanti. Chip. Aku bahu. Hello. Tu. Ni? Ya tu bau tadi. Nada main minyak deh. Kita main, kita main minyak. Oh, nada yang main minyak. Nak kakau, dah buang dengan pelau. Pergi aja. Aja, yo ni. Mana mangkok? Bendung yang bendung ni bang ni. Ini boleh kena nyanyi buat. Okay guys. Tak ada jang atau nu masak jang. Mana nak? Tiga jari bang pecah bang. Ya, cara hidup kederek bakampung.
tanau lempok na mama besi tai pengko. Ha. Ada gih boleh ni tunu rasa besi macih ajo. Ha. Survival, survival. Kalau tak. Kenapa ya? Sudah. Mana makan ya Pak? Payet. Mato, payet. Kemari pokok sawit. Ha. Saya puas ke payet ni tan lagi. Mula patut tu tu doang ni. What? Rebus dulu. Rek makan payet. Sekarang mau mecih aja tau. Panoi naik satu tujuan. Nang baco baco. Ambai. Abuh halo. Mayat tu berjalan. Rek abuh angkat cabai adanya ke dah. Ganti air. Kelap dia. Nade nade tu. Rumah kita malam dia kelap. Baik pun magap pun kau okey lah. Kita gintai tu. Kita lapi. Saya lapi tu. Kecap apa macam? On. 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 Sudah okey kah? Sudah, sudah. Ha, dan merah. Ah, nuka air kita lagi. Tengok kita mana buat. Ha. Ke sambal tu. Cep, cep, cep. Alah tu nak. Dah. Dah. Tukar airnya. Ya, jom kita ha. Okey, kita nuka air dulu. Ambil itu doanya. Ambil yang. Tuas ke dulu. Nanti kita nak goreng dia. Tanpa menggunakan minyak masak. Okay, bahan-bahan digunakan bawang putih, bawang merah dan cili. Ya, jailah nanti kita belai kita dah. Kita mandi. Anda beli utek giga kita tahu, utek buka giga kita tahu. Ha, nya meh penting nya. Mai mano mano ja baik. Mano daging. Nya penting nya. Kada ada gena mo. Tai tu aja nya. Tai sungai. Tiga sahabat Doremi. Tai sarung ko tu, lama dah butuh tu rabi ah. Banyak mimin kita tahu lupa ya baik ka hai. Ha, lupa ya laban nak senyok dan nak yo tai. Ni ingat sadung. Nah, pakai kita bulmuk kemarin. Bulmuk kemarin. Mai lalu pakai. Ni pun belak. Itu sate ke nak sadung. Okey. Ya. Goreng tanpa menggunakan minyak masak. Nah, nah, survival kampung. Survival kampung macam tak tahu. Saya minyak yang pun. Okey, dia nak kuah yang pun. Hai, eh, sini boleh selesai laban si jaga. Tapi mana yang kalau kena kali renang depan tubuh ni deh. Bang buat guys. Mesti nyentuh dia hết tadi guys. Kami. Mamai tadi kena. Mama kau berjalan, anda nanti kena. Ya, kau buat. Cip. Garam macam yang? Dah, dah bos. Bawa yang pang. Lihat tebu wangi tu. Si minyak. Makal jahit dah. Kena biar dah. Yang mulut kenyangat dah. Tak, ya. Okay, nanti tubuh ke mana sahau. Santai-santai, mulai keribut. Main ni dah lalu. Ini nombor ketuk baik. Ini tadi, kom ni dia jat. Campur, air limau. Skim hinsok tau. Hau. Skim hinsok buat kampung. Hinsok tau. Tu buat mas skim hinsok. Nak lain tak kena. Ya, ngap. Tau. Oh, bau ya. Pau dah. Buka sik tadi kata. Balas siap masak. Pedas juga. Masak ke garam itu. Kita je. Kita je pedas. Dua dalam satu nya. Boleh kontrol tak? Nanti bicang je. Kontrol. Ya, aku nak ambil kontainer macam ni. Nak garam-garam. Mana tu? Eh, dah masak. Mama Mau meni dia dah. Stik nama lantai. Dah lapar makan guys. Stik ni dia. Stik ni dia. Dia nak empo tu. Ni apa? Eh nama lantai dah. Teman sao on terus. Barang kalau nak main ni bang. Air nak kurang. Tabas tok tabas kami sebab. Jemput itu aja ni buah ketung keping air. Mana ke kuntin? Kuntin mana kalai? Tak. Ngak ya. Mantap guys. Okay guys. Ya.
Mantap. Cabai guys. Kebuk. Cabai guys. Kebuk goreng. Oh, ngam ah. Kebuk nak goyang nak minyak nak belacan. Ah, nak belacan nak garap. Nak minyak kau nyak. Kem beli senarai. Ngam mau pusau. Kem beli ya ni pun. Saking tua mesti tua mesti pusok nya jago iban ah iban tu boleh ayo ni no ya bagi ya pula ke jago iban ni tidi kan ai dek gua nanya nak empal dia tu au saya ke betian nya nya tua ngau tupi yang tua ni kedua tua dua ayo Nantu ke mana ngemai tua makai tubo nak buhang nak minyak. Ya, menantu. Makai sihat. Ya, menantu masak. Ha, ya, siap tadi. Sampai gama. Gama nak sigat wei. Mana nak dai tak do go kampung lia lah. Ha, ngemai dai duk menghidup diri ke kampung. Menghidup ke diri. Ngam guys. Ya, hashtag. Udah mansau.